untuk mengangkat kembali perasaan-perasaan negatif itu menjadi positif, untuk mengangkat kembali rasa bosan tinggal di rumah itu sebagai satu daripada proses untuk kita merasa bahawa sesungguhnya inilah ruang, inilah kesempatan, inilah hadiah dari Allah untuk aku merasa nikmatnya jadi hamba Allah. Oleh itu sekali lagi, jangan pernah rasa ragu bahawa pertolongan Allah dekat. Jangan pernah merasa ragu bahawa pertolongan Allah akan sampai. Jangan pernah merasa Allah tak nampak kita. Jangan pernah merasa Allah lupa kita. Jangan pernah merasa Allah tak angkat doa kita. Siapa pun kita, siapa pun kita, dosanya banyak ke dosanya sikit ke, banyak ibadah ke sikit ibadah kan, saat dan ketika ini setelah sampai 3 minggu ataupun 4 minggu kita diberi Allah kesempatan duduk di rumah, bermakna kita benar-benar sudah mengasuh minda untuk nak banyak tidur kan, nak banyak makan, nak banyak makan, nak banyak rehat. Kita bimbang masa rehat yang kalau tidak dimanfaatkan sungguh-sungguh, dia akan jadi sia-sia dan membuat hati kita mati. Apa tanda hati kita mati? Dipesan oleh Allah, hati kita mati kalau hanya fikir makan. Hati kita mati kalau kita merasa bahawa ya Allah, apa sebab hati saya mati? Kerana di dalam hatinya, dalam kepalanya tidak ada perkara lain. Pertama dia fikirkan dia nak baca WhatsApp, nak baca Facebook, nak baca Twitter, nak baca macam-macam. Kerana ramainya kawan-kawan. Terlalu ramai kawan juga boleh menyebabkan hatinya mati. Boleh sibuk melayan Facebook, boleh sibuk melayan WhatsApp berjam tak perasan. Tapi duduk sejadah, aduh lamanya lenguh kebas kaki lah, apalah, sakit pinggang lah. Ini kita katakan kalau kita tak perasan, kita buang masa lebih banyak dengan manusia daripada dengan Allah, sebenarnya itu dalam proses hati kita mati. Yang kedua, hati kita mati apabila apa? Bila kita merasa bahawa kita bergantung pada pada sekatan ini akan membantu kita memutuskan jaringan ke apa dan sebagainya, dan ubat dan sebagainya, rawatan dan sebagainya. Memang doktor itu penting, ubat itu penting, berkurung itu penting, masuk hospital itu penting, menjalani saringan itu penting, karantin itu penting. Apa sebab penting? Kan itu proses-proses untuk kita menjamah sedikit proses bagaimana untuk jumpa namanya sihat. Mahal sihat ini, Allah tak bagi free. Sebab itu sekali lagi, orang yang tidak banyak mengharap dan bergantung pada Allah, kita bimbang hatinya juga mati. Sebab itu sekali lagi, siapa pun kita, di mana pun kita berada, pesakitkah kita, frontliners kita adalah orang yang diberi kesempatan oleh Allah untuk membangun keyakinan bahawa yang boleh mengurus virus secara hakiki adalah Allah. Oleh itu sama-sama serah diri dengan Allah kerana supaya hati tak mati. Jangan bergantung kepada selain Allah. Saya duduk rumah garanti tak mati. Mati. Sebab itu mati adalah haknya Allah, bukan haknya kita. Tak boleh lari, tak boleh minta. Maka yang mati kena virus, untung kerana dia mati dalam wabak. Dijanjikan orang yang mati dalam wabak, dia diberikan hadiah besar namanya syurga. Kita ni yang belum tahu. Jadi jangan sombong-sombong duduk rumah. Oh, saya sihat, saya tak kena, anak-anak saya tak kena. Dah, kita kena namanya mati, walaupun tak kena coronavirus. Ketiga, hati kita boleh jadi mati kalau dalam kepala kita terlalu banyak fikir makan. Nak makan apa? Pagi apa? Petang apa? Ada beberapa WhatsApp saya terima cerita, makan pagi, makan tengah hari, makan malam, makan itu, makan kuih ini, kuih itu, kuih ini. Oi, habis satu WhatsApp, satu grup itu cerita pagi petangnya makan. Yang paling banyak makan, nanti hatinya mati. Sebab itu kalau boleh kita dalam peringkat kita dikurung, jangan makan banyak sangat. Sebab kita tak keluar energi banyak-banyak. Kita tak payah buat kerja keras dan sebagainya. Dan yang keempat, hati kita boleh mati apabila kita terlalu banyak tidur. Sebab itu Nabi itu makannya sikit. Kita sikit-sikit makan. Nabi itu tidurnya sikit. Kita sikit-sikit tidur. Maka mudah-mudahan 4 perkara ini akan menjadi penutup pada pertemuan sembang petang kita pada hari ini, bahawa musibah itu ada nikmat, ada bahagia, ada kekuatan. Janji Allah tersembunyi yang paling bahagia orang yang menerima musibah, orang yang merasa. Jangan sampai hatinya mati. Pertama, jangan mabuk dengan Facebook, jangan mabuk dengan kawan dan sahabat. Kedua, jangan terlalu bergantung kepada rawatan-rawatan sahaja tanpa mohon redha dengan Allah, tanpa mohon taubat dengan Allah, tanpa berdoa dengan Allah,
tanpa merasa semua ini terjadi hanya dengan izin Allah. Ketiga, jangan hanya fikir makan, kami tak cukup makan, tak cukup makan, tak cukup makan, tapi ibadahnya tak ada, jumpa Allahnya tak ada. Dan yang keempat, jangan sangat-sangat mabuk tidur. Tak buat apa, nak buat apa, tidurlah. Bang bagi lambat, apa nak buat apa, tidurlah. Petang pula lepas makan, kenyang, tidurlah. Maka mudah-mudahan hati kita tidak mati. Walaupun langkah kita mati untuk keluar rumah, tapi kita diminta untuk menghidupkan hati, menghidupkan semangat, menghidupkan kekuatan, agar kita benar-benar merasa bahawa aku sedang diberi Allah kesempatan menapis diri untuk jadi lebih baik, lebih dekat dengan Allah, lebih dekat dengan manusia, lebih dekat dengan keluarga, dan paling penting harapnya lebih dekat dengan syurga, insya-Allah.